Rafael, Nam Musael, Umoh, Nam Tahun, hari ini Rafa aja buat pecah ayam. Pecah ayam apa? Ayam sate. Okey, kita nak nak buat apa dulu? Mula-mula. Kat dalam ayam tu Ada ada apa? ayam tu ada bawang dengan kuah kuah yang basah. Okey, lepas tu, yang ni apa? Yang ni apa? Yang ni ada gula, Garam. gula garam, Serbuk cili. serbuk cili, Rempah-rempah. rempah-rempah. Lepas tu kita nak buat apa? Lepas tu kita goreng. Okay. Baik, mix ya. Lepas tu letak kunyit. Dah siap gaul dah. Lepas tu? Lepas tu tumpahkan. Tuang. Okey. Okey. Lepas tuang. Tangan dah bercuci belum? Okey. Lepas tu gaul. Okey. Sekarang nak gaul dulu, esok baru cucuk sate. Oh, esok baru boleh cucuk eh? Bagi dia apa perap eh? Esok Rafael tolong cucuk tak? Boleh. Okey. Dan tutup. Okey. Pasti tangan dulu. Thank you, Rafael. Lepas tu baru tutup rapat. Okey, good boy. Okey. Okey. Terus simpan kat tanah. Ada gol ya? Okey, mami tolong. Oh my god. Okey. Lepas tu. Lepas tu. Okey. Tutup. Tunggu sampai esok. Okey. Ni bye-bye sikit. Bye-bye. Tadi ya? Cucuk, cucuk. Macam saja. Lan je. Tak apa. Ni lagi. Ni lagi. Ni lagi. Ni. Tak apa. Saya janji masuk. Tunjuk sikit. Rafael cucuk macam mana? Tengok. Okay. Thank you, Rafael.